Salam sejahtera kepada murid-murid. Untuk kelas hari ini, kita akan berbincang tentang kedudukan, weizi. Tetapi sebelum ini, apakah kegunaan kedudukan ini dalam kehidupan kita? Apa fungsi dia? So, cikgu akan bagi beberapa senario yang akan menggunakan kedudukan dalam kehidupan kita. Okay, fungsi kedudukan. Contohnya, dalam game mobile ini, awak mesti kena sentiasa tengok dalam map, mini map ini untuk menentukan kedudukan lawan. Seperti di belakang tower, di sebelah kiri sungai, ataupun di tepi hero mana-mana. Lagipun, dalam game shooting, kita gunakan minimap kan supaya tahukan pihak lawan kita dekat mana sekarang. Selain itu, kalau kita pergi perkhemahan, kita pun gunakan peta ataupun map supaya kita tidak sesat jalan dalam hutan sebab kita tak ada wifi, tak boleh connect dengan internet semasa di hutan. Seterusnya, kita semasa kita guna Waze pun perlukan kedudukan yang sangat tepat supaya kita boleh pastikan destinasi kita ataupun kita boleh tahu mana-mana ada jam, mana-mana ada polis, mana ada kamera. Ini semua gunakan kedudukan dalam Waze. Seterusnya, dalam mall, kita ada peta macam ini. Peta ini berfungsi untuk menentukan mana kedai yang kita nak pergi. Okay, contohnya, Aeon The Brow, dia sangat besar kan, ada 3 tingkat. So, kita perlukan mini map atau peta macam ini supaya kita tidak sesat jalan juga. So, selepas kita tahu apa kegunaan kedudukan, so kita mula belajar. 2.1 kedudukan relatif, siangtui de weizi. Okay. Kalau dia tanya, apakah maksud kedudukan? Kamu boleh tulis macam ini. Tempat letaknya sesuatu objek atau tempat. Ini definisi dia, ada isi. Okay. Untuk kedudukan relatif adalah kedudukan yang ditentukan dengan merujuk sesuatu titik rujukan. Ini adalah kata kunci dia. Titik rujukan. Mesti ada titik rujukan. Baru kita boleh tahu apa kedudukan relatif sesuatu objek. Bisa ada juga titik rujukan. Kita boleh tahu objek the weizi. Untuk kedudukan relatif ini, sebelum ini kita kena tahu apa itu kedudukan dia. Untuk memahirkan kedudukan relatif ini, kita kena tahu beberapa istilah yang penting, iaitu hadapan, cermin, kanan, yubian, belakang, hongmian, kiri, zuobian. Dan kita perlukan satu titik rujukan, cancaobian. So, sila pausekan video ini dan hafalkan keempat-empat kedudukan ini dan titik rujukan. Okey, sekarang kita belajar macam mana nak guna kedudukan relatif ini dalam ujian aplikasi dia. Bagaimana nak guna kedudukan relatif ini dalam ujian aplikasi dia. Okey, so pertama, kita ada gambar macam ini. Okay. So, city akan dijadikan titik rujukan kita. City adalah titik rujukan kita. So, kita nak tentukan. Minion, okay. Kita nak cari kedudukan minion. Dengan gunakan ayat macam ini, minion duduk di sebelah. Okay. Di sebelah mana city. So, kita tengok city. Minion di
sebelah kanan. City. So kanan adalah minion. So SpongeBob duduk di belakang city. Okay, untuk Doraemon dia duduk di sebelah kiri. City dan Kamen Rider duduk di depan sebab dia menentang dengan Kamen Rider ini. So di hadapan. Okay, sangat senang saja. Cuma tahu kanan, belakang, kiri, hadapan. Okay, so sekarang kita tengok sekejap untuk contoh soalan. Contoh-contoh soalan ini akan dikeluarkan dalam ujian nanti. Okay, contoh soalan jenis ini. Baiklah, so sekarang kita tengok contoh soalan ujian. Okay, so biasanya dia akan bagi satu gambar yang mempunyai banyak orang ataupun banyak bangunan. So untuk soalan ini kita gunakan manusia, gunakan pelajar. So banyak nama. Yang pertama, awak mestilah tahu mana dia titik rujukan dia. Ada cancau titik senaika. So untuk soalan ini, city dijadikan titik rujukan. Kena cari first step. Langkah pertama, carikan mana itu titik rujukan. So soalan ini, city sebagai titik rujukan kita. Soalan A, nyatakan kedudukan relatif Chin sekiranya city sebagai titik rujukan. So dia akan bagi city sebagai titik rujukan. So carikan Chin. Chin di mana? Okay. Kita tengok city dulu. City dekat sini, lepas tu Chin dekat depan dia. Okay. Sebab ni hadap dekat Chin. So jawapannya kita boleh tulis Chin duduk di hadapan city. Okay, Chin duduk di hadapan city. Okay, soalan kedua, nyatakan kedudukan relatif Akma sekiranya city sebagai titik rujukan. So Akma dekat sini, so sama juga kita gunakan city sebagai titik rujukan. So Akma duduk dekat sebelah kiri dia. Okay, so Akma duduk di sebelah kiri city. Tangan kiri, sebelah kiri. Okey, soalan C, nyatakan kedudukan relatif Siva. Okey, Siva ini sekiranya city sebagai titik rujukan. So Siva dekat mana? Dekat sini, belakang dia kan. So kalau belakang dia, guna cara yang sama, ajak yang sama juga. Siva duduk di belakang city. Okey, last, nyatakan kedudukan relatif Dina sekiranya city sebagai titik rujukan. Walaupun ini jauh, tapi kedudukan adalah sama, duduk di kanan, sebelah kanan. So Dina duduk di sebelah kanan city. Senang. Sekarang pula kita akan menentukan kedudukan relatif di lapangan. Menentukan kedudukan relatif bangunan. Okay. Yang first step, kita kena cari apa? Carikan titik rujukan dia. Okay. So kita tengok balik dalam soalan. Berdasarkan gambar ini, masjid dijadikan titik rujukan dia. So, ini huijiao tang adalah ada cancau dia. Okay. Cari ada titik rujukan, ada cancau dia. Selepas kita tentukan titik rujukan, so kita nak carikan mana itu hadapan dia, mana itu belakang dia. Okay. So biasa titik rujukan yang ada jalan raya ini adalah hadapan dia. Okay. Kalau ini adalah hadapan dia, mestilah kanan, belakang, kiri. Cuba bayangkan awak berdiri di sini dengan menghadap ke bank. So depan awak ataupun hadapan awak adalah bank. Tangan kanan adalah pejabat pos. Belakang hospital, sekolah. So pejabat pos terletak suwe. Okay, terletak di pejabat pos terletak di kanan. Di kanan masjid. Hospital terletak di belakang masjid. Bank terletak di hadapan masjid. Sekolah terletak di sebelah. Sekolah terletak di sebelah kiri masjid.
Okey, kiri. Hadapan, kanan, belakang, kiri. Okey, so sebagai rumusan, kita buat sikit rumusan, kesimpulan ataupun konklusi. Untuk mencari kedudukan relatif. Yang pertama, kita perlukan ada titik rujukan. Itu sangat penting. First step. Setiap kali nak cari kedudukan relatif ini, kena ada titik rujukan dulu. Baru kita boleh mula cari. Yang kedua, dalam menulis jawapan, tuliskan ayat. Titik rujukan mesti di belakang ayat. Contohnya, Ali duduk di belakang Jason. So, Jason adalah titik rujukan dia. 它的参照点, titik rujukan, 时常是要在句子的最尾端。 如果你们要找kedudukan relatif 的时候, hospital terletak di sebelah kiri pos laju. Bermaksud, pos laju ini adalah titik rujukan untuk soalan ini tersebut. Seterusnya, untuk jawapan kiri dan kanan, sila tambahkan perkataan sebelah. Okey, sebelah kiri, sebelah kanan. Okey. Okey, untuk arah kanan kiri hadapan belakang mesti merujuk kepada arah titik rujukan. Apa maksud dia? Contohnya, okey. So, ini adalah satu orang, hadapan dia di sini, belakang di ini, kiri, kanan. Bayangkan awak berdiri macam tersebut, macam posisi ini. So, ini adalah hadapan, kiri, kanan, belakang. Kalau awak pandang ke depan, macam mana? So, kita akan terbalikkan. Hadapan di depan dia, kanan, belakang, kiri. So, sila sentiasa bayangkan awak adalah objek tersebut. Untuk senangkan kamu pilih mana kanan, mana kiri, hadapan dan belakang. Okey, so sekarang kita nak buat sedikit soalan praktis ini. So, awak semua boleh pausekan video untuk jawab soalan ini dan komen jawapan awak di bawah komen dia. Ini adalah soalan praktis kedua. Sama juga, postkan video dan sila jawab. Jawab di satu kertas dulu. Okay, so setakat sini sahaja untuk kelas hari ini, kedudukan relatif. So, sila buat kerja rumah, kerja latihan dan kerja video untuk kehadiran anda. Terima kasih semua.